Kita sekolah dulu kita ajar tentang usap gigi. Patut-patutnya orang Islam secara keseluruhannya, dia orang paling bersih lah gigi dia orang. Kita lah. Sebab Nabi SAW ajak gosok gigi ni berapa kali ya kat sehari? Tiga kali ya? Ha? Nabi kata, laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu, dan sebagian riwayat inda kulli salah. Kalaulah tak kerana aku tak mau membebankan umatku, nescaya aku perintahkan, yakni aku wajibkan mereka supaya bersugi setiap kali wudu ataupun setiap kali solat. Maksud ada umat yang tak buat, nanti dia berdosa. Maka menjadilah ia satu sunnah yang dibuat. Maka kalau 5 kali sehari, oh bersih lah. Kadang-kadang kita pergi masjid, kita semayang. Ya Allah, kawan sebelah kita bila dia baca, kita tak boleh baca apa dah. Kadang-kadang, ya Allah, saya yang lain pun ada pengalaman kot, cakap sangat terganggu dalam. Nabi ni sallallahu alaihi wasallam, dia pentingkan semua benda ni, penampilan. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, diriwayatkan oleh Abu Dawud dan selainnya, Nabi kata, innakum qadimuna ila ikhwanikum fa aslihu rihalakum wa aslihu libasakum hatta takunu ka'annakum shamatun fin nas innallaha la yuhibbul fahsh wat tafahhush. Kamu ni nak pergi jumpa kawan-kawan kamu, saudara-saudara kamu, fa aslihu libasakum wa rihalakum wa aslihu rihalakum, perelokkan pakaian kamu, perelokkan kenderaan kamu, sehingga kamu nampak tertonjol di kalangan manusia, kerana Allah tak sukakan kepada yang jelek, dan yang sukakan kepada benda-benda yang tak senonoh, tak elok. Tak senonoh ni ada apa benda lah, kadang-kadang pada perkataan, kadang-kadang pada penampilan. Ada orang bila dia main, kita rasa tak mau nak dekat dengan dia sebab nampak selekeh. Setengah orang dia kata, aku ni zuhud. Zuhud apa? Agama dia suruh kita bersih. Tengok tu je, saya kata bihun pun ada di janggut kan, dia suruh kita simpan. Tapi dia suruh kita kemas. Pakaian dia suruh kemas. Nabi tengok orang rambut berserogum, dia tegur. Qadimuna ila ikhwanikum. Kamu berjumpa. Fa'aslihu libasakum wa'aslihu rihalakum. Perelokkan pakaian kamu, perelokkan kenderaan kamu.